حنين بن أزرق لاجو نجاركو نجاركو تانا تومبا نجاركو رايا إيدو بساتو دان ماجو Anak bulan dan bintang, agama Islam sebagai agama Malaysia. Bintang pecah 14, perpaduan 13 buah negeri dan wilayah persekutuan. Warna biru tua, perpaduan rakyat Malaysia. Warna kuning, warna DYMM, raja-raja. Warna putih, kesucian. 7 jalur merah dan putih, keanggotaan. 13 buah negeri dan wilayah persekutuan. Warna merah, keberanian. Warna kuning pada bendera membawakan maksud DYMM Raja. Bahagian tiga segi yang berwarna merah bermakna rakyat. Bahagian tiga segi yang berwarna hitam bermaksud datuk-datuk undang bagi luak-luak yang menjadi bahagian-bahagian negeri ini. Lambang pengakap. Bintang pecah 14 melambangkan 14 buah negeri di Malaysia. Anak panah pecah 3 melambangkan persetiaan pengakap. 2 bintang pecah 5 melambangkan 10 undang-undang pengakap. Ikatan buku sila melambangkan persaudaraan.